nanti di bawah bumbung. Ini dia suasana di mobil. Assalamualaikum. Jumpa lagi dengan Kak Zee di sini. Hari ini Kak Zee berada di Nak Mada. Nak Mada dekat Perlis. Ya, Nak ni dia dekat kampung. Dekat kampung Pohok Latih. Rupanya Pohok Latih ataupun Nak Mada. Jom kita pergi tengok. Ramai orang dah. Kita pergi tengok Nak Mada. Lari. Ni udang ni setengah kilo, Adik. Ya, setengah kilo 15. Kilo 15. Udang tu. Oh, ni udang besar ni. Ha. Ini 60. Cuy. Sorry. Oh, ni besar ni. Ini sekilo 60 je. Okey, gitu. Kilo 60. Besar. Ya. Al-Nadri Al-Kanut. Baik. Pergi dari Al-Kanut. Ni awak. Dah pocong ni. Tak tahu dah pocong tu. Apa dia? Tok. Untuk ular mah. Ular buat rabu. Ah, buat rabu. Okey. Tak jarang-jarang ada. Ah, jarang-jarang ada ni ada dekat nak mana? Nak Bohok Latih. Nak Bohok Latih ataupun ni nak boleh dikata Nak Mada ya? Ya. Nak ya, Mada okay, kan? Ya, okey, okay, terima kasih Kak. RM5 ya. Ni RM5 adik sepinggan. Ya, ni RM5. Aci kotam. Sorry. Tak apa tu. Tam ni. Kilo. Lima. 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 L
ตำตำสั่งกระตำนี่สกิโลป่ะย่อปักพุลูนะครับ36โอเค36ปักพุลูปนะเด้อปักพุลูก็จะมีสกิโลป่ะดิยังนี้สเตลามนี่ตลาด15ตลาด15กันหนักมาดูterima kasih. Okey. Tak macam kau eh. Ya. Lemak. Ani udang besar ni sekilo apa dek? Kilo harga dia 36 bayar saya 40. 40. Ya, harga dia 46 bayar 40 ya dia sekarang 40. Siap-siap mana? Dulu eh dulu. Dulu lah. Bagi 10 ya. Dekat ada hujan. Hujan. Belum. Nak mula dia. Kak abang kita tu hujan sekilo kak tu harga. Ini sekilo. Ini bayar RM48 dah sekilo. Ini setalam RM40. Hujan abang belum. Hujan. Besar ni udang ni. Besar abang tu. Mana? Mak ni dia duduk kereta sekarang ni. Dia duduk lemak kan, orang duduk panas ni lah. Geyam kata kan. Ini setelah
dalam RM10. Murah jual. Ini dalam RM10. Murah jual. Yeah.
dah ataupun bakok latih. Pada kawan-kawan yang belum subscribe lagi, jangan lupa subscribe dah. Pada yang dah subscribe ni, Kak Zul takkan terima kasih banyak-banyak. Terima kasih menonton. Jumpa lagi. Assalamualaikum.